أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. Tilkal jannatul lati nurisu min ibadina man kana taqiyya Ayat 91 863 surah Maryam sebagai uh, ulah beberapa kali kita baca ayat ni dan sebagai tupok tambah sikit sebanyak di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nikmat-nikmat uh, ahli syurga yang Allah Taala sediakan kepada ahli-ahli syurga termasuk kita insya-Allah. Ayat 61 ni, ni Allah firman iaitu nya hubungnya dengan syurga yang orang-orang beriman, orang, orang yang bertaubat, orang yang beramal soleh akan masuk di dalam syurga iaitu syurga Aden yang telah dijanjikan oleh Allah Ar-Rahman kepada hamba-hambanya disebabkan kepercayaan mereka akan perkara-perkara yang gaib. Maknanya berimej dengan perkara gaib ni adalah salah satu daripada sebab-sebab orang tu nak boleh masuk ke syurga. Lepas patu umumnya berimej di dalam Islam ni iaitu termasuk berimej dengan perkara gaib. Gaib macam mana? Maknanya benda hak kita tak nampak dengan mata. Tapi nampak dengan hati kita dan akal fikiran kita. Sesungguhnya Tuhan itu janjinya tetap berlaku. Jelah akan siapa uh, sapa ataupun akan marinya gapo hak dia janji. Sebab itulah Allah inna Allah la yukhliful miiad. Inna wa'dallahi haqqun. Ini ada dalam ayat-ayat yang Allah Taala yinjan bahawa dia tidak menyalahi janji dan janjinya memang betul dan benar. Orang duduk di dalam syurga pula la yasmauna fiha laghwan laghwan illa salama. Mereka tidak akan mendengar di dalamnya perkataan yang sia-sia. Tetapi mereka sentiasa mendengar perkataan yang baik-baik. Allah. Tidak ada mengupak, nyapung, kecek huduh, kasar, uh, Ini dalam syurga ni ya tak ada benar-benar tak baik illa salama perkataan yang perkatae yang baik bukan arti salam sini uh, ucap salam saja memang menjadi ucap pe ahli syurga iaitu nya assalamualaikum waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh ha tu adalah ucap pe perjumpaan di antara orang-orang okay, okay, ahli syurga tapi bukan arti kata hanya dengan ucap pe itu saja. Maksud di sini iaitu ucap pe yang baik-baik yang disebutkan oleh ahli syurga maka itulah sebagai satu lambang yang menunjukkan bahawa orang apabila boleh masuk di dalam syurga suatu nikmat yang sangat besar yang Allah Taala bagi kepada mereka iaitu berbaik-baik, kecek pe baik, bersaudara, tidak ada uh, perasaan yang tak baik Nah, dalam hati ni tu hawa habis. Benar-benar tak molek. Habis lah. Nah. Uh, jadi nak kata lagu mana? Molek belaka dalam syurga. Allah, ni lah kita gambar katanya atas muka dunia tak ada benda ni. Tapi orang yang nak masuk di dalam syurga boleh latih bela belah diri dia belum pada nak masuk syurga. Sebab tu kita kena kecek molek. Kita kena kecek baik. Kita kena bermuamalah gaul dengan orang okay, dengan muamalah yang yang elok yang molek tanda katanya kita nak pergi ke syurga wati ahli syurga bakal ahli syurga sebab tu kita kena latih fuk patibat sokmo kecek benda hok benda hok molek jangan mengupak kau okay? orang jangan kata kau okay? orang patu tak usah dengar benda-benda hok tak molek tak usah tengok benda-benda yang tak baik dan makan minum untuk mereka disediakan di dalamnya pagi dan petang sepanjang masa. Masya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam royak dalam hadis. Dalam syurga ni dia tak ada matahari naik, matahari jatuh. Tapi adanya nur cahaya yang ahli syurga akan nampaknya, apabila nampak nur akan nampak cahaya, nampak gelap. Gambar katanya masa duduk atas dunia dulu waktu cerah adalah siang hari, waktu gelap, waktu malam. Tapi dah ada syurga sikit lagi. Wallahu alam ada tidur ke tak, ada berehat. Memang ceraklah kena ada berehat untuk manusia tapi Allah Taala buat ni adalah khuh untuk menjadi satu keistimewaan bagi ahli syurga. Ingin saya baca sedikit hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya baca ni dah dalam kitab Al-Misbahul Munir. Rekah saya daripada tafsir Ibn Kathir. Muka 831. Hadis ada di dalam musnad Imam Ahmad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda awwalu zumratin talijul jannah suwaruhum ala suratil qamari lailatal badr la yamsuquna fiha wa la yatamakhatuna fiha wa la yatawaghatun uh, ada setengah lagi lagi dah ada ada saya terjemah sikit dulu Awak-awak kumpulan manusia yang boleh masuk di dalam syurga rupa parah mereka ataupun e, bentuk tubuh badan mereka ni adalah cerahnya seperti bulan penuh purnama di malam 15. Orang duduk dalam syurga tidak ada batuk. Tak ada e, sehingus. Tak ada kecing, tak ada berak. Aniyatuhum wa amsyatuhum al-dhahab wal fiddah kakah-kakah kegunaan sisi barang-barang uh, bagi -bagi semua adalah daripada mah dan perak wa majamiruhum al-uluwa wa rashuhum al, al wa li wahidin minhum zaujatan yura mukhu min wara'i al-lahmi min alhusni. husni semua alat kegunaan pakaian tempat duduk molek belakang diperhiaskan dengan perhiasan yang sangat-sangat indah dan makanan yang dimakai oleh ahli syurga ni dia akan jadinya peluh-peluh yang bau sedap tak tubik lah kok najih eh, pasal tak tubik najih supaya kita dok buai dalam dalam bilik air itulah dalam jamai maknanya tak ada berak tak ada kecing tapi jadinya uh, apa peluh-peluh yang tubik kok bulu romo tu adalah menjadi minyak wangi setiap orang lelaki yang boleh masuk di dalam syurga akan adanya sekurang-kurangnya dua isteri nampaknya haluh comel putih isteri tu sat ni siapa kau nampak orang darah dia Allah kulitnya haluh putih nah siapa kau nampak daging nampak cerak kalau kita tengok atas dunia nampak nampak apa orang hijau ha begitulah لا اختلاف بينهم ولا تباغض قلوبهم على قلب رجل واحد يسبحون الله بكرة وعشية tidak ada perselisihan di antara mereka dan tidak ada marah. Tak ada dah. Nak tekan, nak bergomo, nak bergacah, nak apa tak ada. Tak ada marah walaupun sikit, masya-Allah. Hati mereka supaya dengan hati yang satu. Supaya dengan seorang. Supo, dengan sore hati. Walaupun orang tak tahu berapa, puluh ribu manusia, berapa ratus ribu yang duduk di dalam syurga tepat masing-masing, hati adalah supaya dengan hati sore. Semua ahli syurga pakat tasbih kepada Allah subhanallah, subhanallah. Sebut pun sebut benda yang mulai, pagi dan petang. Ada satu hadis lagi. Yang ada di dalam musnah Imi Ahmad juga daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dia katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyuhada wa ala bariq nahrin bibabil jannati fi qubbatin khadra yakhruju alaihim rizquhum min al jannati bukratan wa ashiya ni kelebihan orang-orang mati syahid dan nah, kita pun semua nak mati syahid belaka mati di jalan Allah menegak agama Allah menegak kebaikan di atas muka bumi jaga muka bumi kita supaya tidak dicerobohi oleh seteru-seteru dan orang-orang kafir. Orang-orang mati syahid adalah berada di sungai-sungai yang mengalir di pitu-pitu syurga. Masya Allah. Yang tepak-tepak mereka adalah hijau dan subur segar. Cuba kita gambar katanya ni balas saya bagi orang-orang yang mati syahid. Rezeki mereka akan marinya pagi dan petai. Rezeki macam mana? Maknanya Seronoknya hidup dengan makan naik, minum Dengan orang-orang duduk di dalam syurga pakai kecek mulut belakang Ini Adalah balasan bagi ahli syurga Jenis-jenis pesan ini Kita tak gambar dalam otak kita Sebab apa? Sebab kita duduk di atas dunia pagi petai malam kita kena, kaya, kena cari air kena, kena cari kerja Untuk beli Makan kita Tak ada kerja lah. Nak cari mana Makan kita Sebab itulah Benar di atas muka dunia ni Kalau kita nak pergi banding dengan akhirat dan syurga Memang kita tak boleh banding walaupun sikit Tapi Allah Ta'ala bagi kepada ahli syurga Iaitunya keistimewaan yang sangat-sangat tinggi dan mulianya Di dalam syurga Sehingga tidak tak dengar benda yang, yang lara-lara Benda yang tak boleh tak ada Iaitu Perkataannya perkataan yang baik Lepas tu, boleh rezeki pagi dan petai. Ada satu hadis lagi yang Nabi Raya katanya, setinggi-tinggi nikmat ahli syurga, orang okay, boleh tengok wajah Allah Ta'ala, boleh tengok zat Allah Ta'ala ni, dua kali sehari. Dua kali sehari boleh tengok Allah Ta'ala. Ya Allah, ni kita tak, tak, gambar dalam otak kita katanya, macam mana zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi Allah buka hijab. Buka hijab utama sekali Allah hipung semua ahli syurga Ini ada hadis Nabi hipung ahli syurga semua tu tanya hei ahli syurga mana ada lagi nikmat yang aku akan balah aku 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 akan tambah kepadamu Buih kepada kamu ahli syurga pakak jawab pensi yang dia tanya Allah wahai Allah tak padai lagi kau Allah bagi kepada kami boleh duduk di dalam syurga selamat daripada api neraka boleh duduk seni, minum, makan, tidur, duduk seronok. Dakkah Allah memutihkan muka-muka kami? Dan banyak lagi yang ahli syurga jawab, tanya Allah Ta'ala. Allah Raja tanya, aku akan beri nikmat yang lebih daripada tu lagi kepada kamu, hei ahli syurga. Maka dibukakan hijab. Wallahualam lah, hak ni tak ada nak tafsir banyak, tak ada nak wayak huraya katanya buka hijab macam mana tapi Allah Subhanahu Wa Taala akan bukanya winapok kepada ahli syurga iaitu nya zat dia yang betul-betul Allah duduk di hadap ahli syurga Allah Allah rayak kepada ahli syurga uhilla lakum ridwani fala ashatu abada uhilla alaikum ridwani fala ashatu abada aku halal ataupun aku redha semua kerada aku maknanya mung duduk dah di dalam syurga hai hey, ahli syurga mengikut kehendak yang kamu nak fala ashatu abada aku tidak akan marah buat selama-lama ni perkataan ni ni nabi yunyan benar-benar di dalam beberapa hadis Kalaulah kita baca kita akan boleh tengok boleh boleh tahu katanya ning adalah perkataan yang Allah Taala akan sebut kepada ahli syurga apa macam mana kita? Ya soalan kita zaman ni kita kena kita kena tanya katanya kita nak masuk syurga ni awak macam mana? Jelah kita kena berime. Kena beramal soleh. Kita kena bersih zahir dan batin. Kita kena buat perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita boleh masuk syurga. Masuk syurga pula bukan dengan dengan amalan kita tapi dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita kena minta semua. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar Wahai Allah aku minta denganmu ridha-Mu dan aku minta syurga-Mu ya Allah aku minta berlindung daripada neraka mu kemurka-Mu kemurka murka ni artinya marah jangan sampai Allah Taala marah kepada kita insya-Allah kita akan selamatlah dalam kehidupan kita dunia sampai ke akhirat sebab tu hidup kita kalau sekiranya kita betul-betul nak pergi kepada syurga tanda katanya hidup tu hidup molek orang ada berime molek juruh molek amalan dia pun molek makan minum cara hidup semua tiap-tiap perkara -tiap nampak katanya dia ni dia nak pergi ke syurga tapi orang yang hidup tak molek makan minum tak molek cara pakai dia tak molek gaul tak molek nah, semua hak dia buat tu walaupun dia mengaku kata dia orang Islam Hari ni kita tak katanya dia orang Islam. Apa tak lagi orang kafe? Orang kafe, orang munafik, orang yang hati tak cuci, maka tak cuci. Semua puapan dengan korab, can menipu, karuk, kailong. Masya Allah. Pak kita nak kita mana? Kita gambar katanya, Allah Ta'ala nak kita mana orang okay, jenis pasal ni. Cerak lah. Kena masuk dengan kau. Walaikumsalam. Sebab tu, kita jangan gambar dalam otak kita. kita kata kita nak masuk dalam dengan dulu. Sementara. Bila lepas ada tu nak masuk syurga. Tak aku bukan tempat orang yang mengucap dua kelima syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammad rasulullah. aku Allah Ta'ala wui khoh, buat khoh kepada orang-orang kafir. Tu pun kita bertugas, bertanggungjawab. Seru orang-orang kafir. Nak wui jadi orang kafir, pakai pehe islah. Yang nak masuk, tak saya masuk, hatu ha. Allah Ta'ala nak wui hidayah, tak saya wui hidayah. Tapi kita nak wujud di semua orang-orang okay, okay, pakat berime belaka nabi dia hati dia tu nak wujud di semua orang okay, pakat berime belaka tapi tak ada arah hidayah ni daripada Allah sebab tu kita orang okay, Islam wujud di dapat hidayah wujud di banyak supaya nak minta dalam semaya, eh dinas siratal mustaqim wahai tuhan kami tunjukkanlah jalan yang lurus kepada kami Jalan dah tu. Kita ada minta siang hari, petang hari, malam hari, tiap-tiap hari malam siang. Allah dak minta gapo tu as-siratal mustaqim. Jalan yang lurus, iaitu yang jalan, jalan Islam ni dah. Jalan iman, jalan Islam, jalan amal soleh, jalan Allah, jalan Rasul kecik mudah-mudah. Marilah kita pakat-pakat gi kepada hak tu belaka. Jalan yang kita kehendaki. Allah firman lagi dalam ayat 93 ni. Tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Inilah lah jawapan yang sebenar. Tilkal jannah. Itulah taman syurga yang kami akan berikan sebagai warisan pusaka kepada orang-orang yang bertakwa dari hamba-hamba kami. Man kana taqiyya. Orang yang masa duduk atas dunia, dia bertakwa kepada Allah. Bukan nanti takwa di akhirat. Di akhirat dia tak ada lah. Amal tak ada lah. Pasal nak pergi remton sana tak ada. Remton di dunia, dunia. Lepas tu toning. Hidup di atas muka dunia tu baik, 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 baik. Sapa mati. Dia mertabak manusia ni. Kalau kita ni dua, tiga. Ni saya wik gambar yang mudah-mudah. Mula-mula Islam. Yang kedua Imeh. Yang ketiga baru takwa orang okay, dia imeh dia tak ada kuat lagi nak kita kuat macam mana orang okay, apabila Islam dia tu tak dok gonye lagi dia belum lagi berime ni kalau dah kita becek di antara ime dengan Islam dia tangga mula-mula tu Islam baru yang kedua tangga dia imeh. lepas tu maksudnya nak boleh jadi takwa tu kena beramal soleh kena juruh molek kena jaga molek patah larang barulah kita akan menuju ke arah takwa. Cuba sebab, sebab tu kalau kita buat soalan katanya, tanya diri kita sendiri, kita takwa tak kepada Allah? Ha ni soalan yang mesti kita kena tanya sokmo-sokmo. Takut tak kepada tu Tuhan? Buat ada amalan eh tu Tuhan suruh. Tinggal ke dak larang yang Tuhan larang. Ha ni Allah royak benar-benar banyak di dalam Al-Quran. Allah

haru-haru yang akan berlaku hari kiamat masa duduk atas dunia duduk hidup ni takut bela-bela duduk gambar bela-bela ya Allah aku nak duduk mana celah mana lah bucu mana dalam hidup aku ha ni sebab itulah kita kena takwa sama kepada Allah. Tak kira dah lelaki perempuan pakat takwa tak pakat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zahir batin amalan cara hidup semua kena takwa kepada Allah. Sebab Allah sediakan syurga ni bagi orang-orang yang bertakwa. Cik katanya orang yang bertakwa, orang yang sudah pun lepas dah. Islam dan ime dia. Maknanya dia pahan pun daripada darajat, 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 darajat. Siapa bertakwa? Lepas tu kita kena tanya diri kita sendiri. Takwa ada lagi kepada Allah Subhanahu SWT. Dalam pimpinan Ar-Rahman dia ada terjemah sikit ni. Nombor 830 dengan ini berakhirlah perihal nabi-nabi yang diceritakan dalam surah ini dan perihal orang-orang yang datang kemudian sesudah mereka. Yang baik dan yang jahat. Serta balasnya yang akan diterima masing-masing yang baik syurga lah tempatnya dan yang jahat neraka lah tempatnya. sebab tu saya pun nah, nak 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 maknanya ha Syurga han hak tu hak tu herayat belum pada ni ha preha, nabi mula daripada nabi zakaria oyak oh so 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 mari habis dia panggil Teseng Teseng kecil duduk sini mari ayat lepas pada ni pula insyaallah kita akan dengar esok kalau tidak ada ko apa iaitu ayat yang Allah taala firman wa ma illa bi amri rabbik insyaallah ayat hubungnya dengan nabi duk cita-cita nak jadi Jibra'il tu mari duk ziarah dia sokmo, mari duk royak kepada dia sokmo. Kalau boleh, mari royak anak hari. Tapi tak. Jibra'il turun tu mengikut izin Allah Subhanahu Wa Taala mengikut kehendak Allah Taala bukan mengikut perasaan Jibril dan kehendak Nabi dak. Ha ni insya-Allah kita apabila dengar ayat-ayat pasal ini kita dapat menambahkan dapat tambahkan lagi iman kita untuk jadikan sebagai cara hidup yang kita usaha nak memahami Al-Quran yang sebenar. Saya harap mudah-mudahan dengan beberapa ayat yang kita dengar ni akan menjadi silsilah, maknanya akan jadi sokmo-sokmo boleh kita pahal gapa dia yang ada di dalam Al-Quran. Semoga Allah buka hidayah kepada kita untuk seterusnya. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته